Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay guys, hari ini saya akan buat tutorial pemasangan PC patch mod version 1 keluaran patchlog. Sebelum ini yang customer-customer PC pakai option file itu adalah basic. So yang ini almost half year kita orang siapkan version 1 mod. So kita akan ajar macam mana kita nak pakai. Okay, first thing, mesti ada game PES 2020 beli original di Steam. Berapa harga saya tak pasti, anda boleh check. Dapatkan download. So dalam situasi ni ada dua jenis pengguna. Yang pertama baru beli game, yang kedua dah ada patch, dah pernah pasang patch sebelum ini dari mana-mana patch maker ataupun guna option file daripada saya. So ada dua. Untuk yang first time user, baru beli game, baru install, apa yang anda perlu buat adalah anda update version game terkini. Anda pergi ke menu, ada dekat edit tak silap saya, setting apply live update. Lepas anda apply live update, so akan data-data terkini akan masuk. So anda pergi ke edit menu, anda perlu save. So maknanya game anda fresh dan up to date. Okay, untuk case kedua, itu yang saya nak tunjuk. Case kedua adalah pengguna lama, dah ada patch sebelum ni. So macam mana nak masukkan PC patch version daripada patchlog ni. Okay, pertama sekali, untuk yang first time user, yang baru beli game, yang pertama tadi, yang baru beli game dah update semua, anda boleh abaikan step cara delete patch. Tapi mungkin anda akan gunakan juga satu hari nanti bila anda nak cleankan balik patch anda. Okay, yang pertama saya akan ajar bagaimana nak buang patch lama. Alright, saya akan ke screen. Kita tutup ni. Okay, untuk Steam user, anda tengok betul-betul directory kat mana game anda disimpan, file game anda disimpan ya. Ada orang simpan kat C, tak kisahlah C ke E ke. So anda cari Steam library, anda pergi ke Steam apps common, nanti anda jumpa folder game anda. So eFootball PES 2020. Alright, so anda pergi ke EXE ni ataupun anda buka daripada Steam. Kita buka game. Apa yang kita nak buang sebenarnya, image dalam game. Ini adalah pengguna, bukan first time, pengguna yang dah pakai, dah ada patch. So kita nak clean kan. So untuk step pertama, saya akan ajar macam mana buang patch lama. Kita masuk game. Ini PC ni saya dah install patch patchlog sebenarnya, so saya nak buang. Maaf ambil masa sikit. So dengar dengan teliti supaya faham, jangan skip sebarang step. But option file cara pasang macam PS4 mudah. Untuk mod ni dia banyak benda content yang kita nak masukkan. So jadi kena banyak benda. Okay, nampak mana saya ajar. Kita pergi ke edit. Kita pergi edit menu. Yes saja.
Okay, korang pergi ke import export. Apa yang kita nak buang adalah semua image dalam game. Kepada yang first user, yang pengguna baru tak pernah pasang patch apa, abaikan. So ini macam mana kita nak ajar macam nak clean. Okay, kita delete image. Okay, ni banyak kategori ni. Semua kategori kita kena buang. Ha, tengok. Delete all image. Okay. So ini akan makan masa sikit lah. Alright. Saya akan ajar step by step. Ni akan ada banyak sebenarnya image. Emblem. Delete. Kalau nak ikutkan kuantiti tak sama dengan saya eh. Mesti korang punya banyak. So just delete semua bagi clean. Video ni akan jadi panjang tapi saya akan terangkan terperinci. Jadi image tak ada. Okay. Kalau ikutkan ada tu. Tapi yang saya punya dah bercampur-campur. So kita dah delete semua image. Lepas tu back. Kita save. Masih belum clear lagi tapi kita settlekan in game dulu. Kita back. Okay, kita buat apply live update. Kita nak database kita ikut Konami. Perfect ikut Konami, the latest one. Sebab yang tu kita nak backup nanti. So, saya buat apply live update. Tandakan kotak dua-dua. Maknanya club update, national team update. Ni daripada Konami. Download semua. Macam pengguna baru juga. Itu yang kau kena patut buat untuk dapatkan data-data terkini. Okay, apply sudah. Tapi tak selesai lagi. Kau kena pergi edit balik. Kau kena save dulu. Bila kau main offline ke apa, data tu akan apply. Kau kena faham konsep dia. Okay, kita save. Okay, yang pertama dah untuk in-game punya dah settle. Kita dah delete image. Kita dah apply live update. Kita dah ada database baru. Okay, kita keluar. Kita quit game. Alright. Okay. Masih belum clear lagi sebenarnya. Kita pergi ke document. Ingat ya, document bukan folder game. Document, carilah korangnya kat sini. Tepi-tepi ni document. Korang pergi dekat Konami. Pergi ke eFootball PES 2020. Di sinilah terletak korang punya database. Okay. Number ni jangan delete. Sebab setiap orang nombor dia lain. Bila korang masukkan data ke dalam ni, nombor berbeza. Nanti dia tak boleh read tau. Sebab saya dah semak benda ni. Nombor yang ada ni setiap orang lain-lain. Okay, cara nak clean dekat dokumen pula. Setting tak usik. Okay, ni sebenarnya dalam nombor ni. Save. Okay, ingat tak database kita dah update. Ini kita kena backup untuk kita main online nanti. So saya cut sini. Saya simpan dekat sini. Saya buat folder online. Yang ni korang kena simpan. Jangan bagilah, jangan bagi replace. Simpanlah kat mana-mana yang selamat. Okay, edit 000. Alright, masuk balik dalam ni. Apa yang kita patut delete adalah select all. Sistem kita kekalkan. Grafik kita kekalkan. Yang lain-lain cup, save semua tu kita kena delete.
So tinggalkan grafik dengan sistem. Yang ni kita tak payah setting lagi, controller dan setting grafik ni. So database kita nanti kita akan masukkan yang terbaru lah. So ingat yang online ni, kalau kita nak main online nanti kita switch dengan yang patch punya. Maknanya kita tukar-tukar. Yang ni saya letak aje luar, nanti saya akan tunjuk ujung nanti lah. So siapa yang guna option file tu hari, ada folder web patch dalam eFootball ni kan, gambar-gambar apa semua tu kan, yang itu pun korang delete sebab nanti kita nak masukkan yang baru. Setting that.dat ni saya tak pasti. Okay, sekarang dah kosong. Alright, tune. Sekarang ni kita masuk pula. So dekat dokumen dah settle. Dokumen ni banyak berkaitan save game, database. Okay, dalam dokumen dah settle, korang pergi dekat folder game korang. Korang abaikan file-file yang aku ada dekat Steam Library, Steam App, Common, eFootball. Ini adalah lokasi file folder untuk game korang. So dalam download ni, kalau ada korang pakai patch yang CPK, korang kena settlekan delete. DT80 ni dan extra update bin ni jangan delete. Yang korang delete selain daripada itu, so tinggalkan. Alright. DP file list bin ni pun delete. Alright. Biasanya berkaitan dengan patch ni, banyak CPK akan masuk sini. Alright. So step number 1 dah settle. Kita dah clearkan gambar, kita dah delete gambar dalam game. Lepas tu dekat dokumen database kita dah clearkan. Lepas tu dalam folder game pula kita dah delete semua CPK. Okay, sekejap ya. Nak clear saya space tak banyak. Okay, nanti kita mulakan macam mana kita nak pasang. Okay, mula-mula kita akan set up option file. Okay, saya ada berikan file patch tu dan perlu di extract. So yang tu korang boleh simpan kat mana-mana dulu. So apa yang terkandung dalam ni adalah option file, setup for cider, setup MSL. So kita buat ni satu-satu. So sekarang ni kita dah mula nak masukkan, sebab sesi pembersihan kita dah lakukan. Okay, kita buat option file, masuk dalam ni, pastikan ada setup dia. Lebih kurang size 459 megabyte. So klik kanan, run as admin. Risk, apa risk? Kita dah double klik. Bentar. Okay, option file ni tadi tak boleh run as admin, kita extract je. Kalau macam saya ni, saya pakai zip ataupun WinRAR ni pun boleh. Extract here. Yang ni tak ada password, so kita extract. Dua benda ni yang kita extract ni,
Kita cut. Kita pergi kat kita punya dokumen balik. Mana di sini, okey. Sini dokumen saya balik. Nampak. Kita paste kat sini. Okey, cantik. Ingat pasal nombor tadi? Ambil isi yang option file ni tadi. Kita cut. Paste. Kita masukkan dekat folder kita ni. Yang ada nombor kita. Replace. Alright. Nampak? Semua dah masuk. Okay. So kita ada edit 00 yang baru. Edit ni adalah page mode punya. So kalau nak main online, ini edit ni kita gantikan dengan yang online tadi. Switch. So satu buatlah folder patchlog. Patchlog DB. Patchlog DB ni yang kita pakai sekarang lah. So online ni saya simpan kat sini eh. So yang nombor ni tadi kita kosongkan. Kita kena pakai kita punya folder nombor kita. Kalau awak pakai terus yang option file punya nombor tadi tu, dia takkan boleh read. Okey. Kita dah settlekan option file. Lepas itu kita akan setup patch. Setup MSL 2020. Kita back, kita balik kepada patch file yang saya bagi tu. Kita setup MSL 2020. Buka file ni, ini setup. Run as admin. Lambat sikit. Oh, tak boleh. So, saya extract je lah. Extract here lah. Dia ada password. Dan password saya ada bagi kan. Ada bagi. Tunjuk. Alright. Silap. Bentar eh. Extract here, masukkan password balik. Okay. Saya next track. Sebab saya tak ada software yang dia buat setup ni. Okay, saya salah typo. Sorry guys. Saya set up kat sini je senang. Okay. Mantap. Okey, benda ni semua lepas saya extract tadi, saya cut.
dan saya masukkan dalam. Saya cari balik folder PES saya. Okey, dekat eFootball PES 20 ni saya paste je. Ada tiga benda tadi, data, replace saja. Data download log design tool. Alright. Okay. Kita balik pada setup. Okay, kita dah settlekan setup MSL 2020. Okay, lepas tu saya akan ke install Cider, setup Cider. Warak-warak nampak setup Cider. Kita open. Ni pun saya extract, try run as admin dulu. Kalau tak boleh, saya akan extract saja. Sebenarnya kalau kita boleh run as admin, kita boleh terus ke target yang kita nak. Tapi kalau tak boleh run as admin, kita extract saja. Ya, kita tunggu ya. Okay, setup Subsider kita extract je sebab saya tak boleh run. Extract here lah. Tak kisahlah, saya ada dua extractor, 7-zip dengan WinRAR. Jadi mana-mana pun boleh extract here. So dia akan extract kat situ. Yang ni pun ada password. Okay, so password ni boleh check dekat grup WhatsApp kita. Okay, kita tunggu. Ini pun kita target dekat folder PES kita, PES 2020. Bukan dokumen eh. Tu kod dalam, kalau komen PES ni korang kena separate. Korang kena tahu dokumen one of part yang kena ubah, folder PES lain. Folder PES yang berkaitan dengan ni lah, data-data semua kan. So bila saya cakap masukkan dalam folder PES, korang mesti akan tanya, dokumen ke log, dokumen ke folder game. So sejak daripada dulu memang dia punya susunan dia macam tu. So ini extract agak lama, jadi saya pause kejap dan kita akan siap, nanti kita sambung. Okey, setup Cider, setup for Cider dah siap. Memang ni paling lama. So dia akan hasilkan file ni. Toggle Cider icon, Cider Cider gamepad module live CPK DOC content. Kita cut ni dan kita masukkan dekat folder game PES. Okey, dia paste kat sini. So file ni pun banyak, so takes time juga. Saya pause kejap, nanti siap kita sambung. Okay, ingat Cider extract dulu, copy semua benda yang berkaitan dan paste dekat folder game eFootball PES 2020. Okay guys, dah nak siap. Setelah saya dah dekat setengah jam kot, setup Cider dah pun masuk ke dalam folder game. Sebenarnya aku baru tahu, kalau korang tak boleh run as admin ni, kau boleh extract here.
pakailah mana-mana 7-Zip ataupun WinRAR yang korang ada. Bukan extract here, maksudnya boleh extract file. Kita target terus lokasi ni, jadi tak banyak kerja, tak perlu kita copy and paste. So cari dekat D stream library. Kalau korang kat C lah, cek stream library, command eFootball. Boleh je terus direct ke sini. Lepas tu override tu automatic override without prompt. Extract and replace file. Tak payah kita extract here, nak copy paste. So nanti buat macam tu je lah. Okay, last sekali. Lepas kita beres setup slider. Setup slider ni memang lama, korang kena sabar. Memang dalam dia macam-macam ada. Last sekali song. Okay, song. Okay, yang song ni, setup ni kita kena setup dulu. Alright, kita try lagi run as admin. Kalau tak boleh juga, kena extract juga. Oh, tak boleh. Saya try extract. Saya kena extract here dulu. Okay, saya extract here lah. Alright. They are summed after end of play all data. Tak pasti kenapa ni. Dia berkaitan lagu ni. Okay, sekali saya cuba. Yang ni tak ada password kan. Yang ni berkaitan dengan soundtrack. Tapi kalau tak jadi pun tak apa, kita pakai soundtrack asal, in case tak jadilah. Dia sepatutnya macam ni kan. Kalau dah jadi, ada MCR ni. Yang ni kita check balik nanti. So ini tak ada kaitan dengan permainan lah. Ni hanya lagu soundtrack tu. Sebab saya tak boleh run as admin. Sebab okay, kalau boleh, kalau korang boleh, kalau kau boleh run as admin, dia adalah setup. Setup tu kau target ke korang target ke ni lah, folder eFootball game. Saya try sekali. Mungkin saya nak kena ada software WinRAR tu. Saya try extract here sekali lagi last. Kalau tak boleh, kita skip je lah yang ni. So, nanti kita akan cari solution dia. Ini setup sebenarnya ni. Add to. Yes. Okay. Double click pun tak boleh. Tak compatible. Sekali lagi saya try. Yes. Jap, saya baca. There are some data after the end of play data. There are some data after end. Apa benda ni? Tak apalah. Siar. Saya masukkan. Okay, ada dua tadi kan. Kalau korang jadi buat, korang target ke folder game yang MCR ni. Yang ni setup. Okay, ada lagi satu ni, folder data ni. Yang folder data ni korang copy, masuk ke dalam ni. So maknanya dah settle empat folder tadi tu dah settle. So kalau tak faham, boleh refer balik. Okay, replace. Semua replace. Okay, maknanya sekarang ni kita dah selesai untuk pemasangan patch mod version 1. So saya akan cuba cuba gunakan
Sekejap kita tunggu. 99%. Joystick saya disconnected. Okay, masih on. Okay, ni folder game kita eh. So, masing-masing kena tahu kat mana letak. Steam letak kat mana. Ataupun korang boleh pergi ke... Tak payah buka Steam aku. Aku kacau. Biar dulu. Sebab kalau kat Steam tu, korang boleh, kat game tu, korang boleh right click ke apa. Dia kata folder location. Dia boleh beritahu korang simpan kat mana. Okay, selesai semua. So, cara kita nak gunakan patch ni, kita jangan on pakai icon PS4 20 ataupun yang dekat Steam tu. Kita kena pakai slider. Kalau kita nak main online, kita kena guna icon ni. Icon EXE yang biasalah PES punya. Tapi sebelum nak main online, kena tukar dulu macam saya cakap tadi dekat dokumen tu. Okay, kat dokumen tu kan saya dah ada backup tadi kan, online database kan. Yang ini masukkan dalam ni. Yang patch punya, yang ni cut lah nanti. Cut backup dekat password DB. So kalau korang juga yang, kalau korang nak main online, korang juga ni without, tanpa tukar DB tu, dia mungkin akan merosakkan segala-galanya. Okay, sekarang kita fokus macam mana nak guna patch tu. Okay, ambil slider ni, klik kanan, run as admin. Okay, run as admin. Yes. So, benda kecil ni akan ada. So, kita tunggulah game running. Okay, tu. Harap-harap kau nampak lah. Sekejap eh, saya tengok OBS saya. Takut kau tak nampak. Sebentar ya. So OBS saya, saya display capture saya off. Okay, dia punya menu tu berubah. Okay, cantik. OBS nampak saya punya ni. Okay. So game ni dah ni lah. So bila menu dah bertukar, maknanya berjaya lah. Kita pasang. Okay, joystick pun dah on. Tengok. Lagu saya off, takut copyright. I think korang check sedikit lah. So kita akan go one by one. So maksudnya berjaya dah kita pasang patch. Agak sikit makan masa jugalah sebab data besar. Alamak. So ni lagu tadi. Set off dulu lah lagu. Macam ada lagu, kita dah custom. So, macam taste song tadi tu, korang cuba apa yang saya cakap tadi tu. Kalau tak jadi apa-apa, beritahu kat grup lah. Dia ada kaitan dengan song ni je. Alright. So dah off. Okay, maknanya soundtrack tadi. So saya nak check pula. Saya buka lah. Tengok apa yang ada kat dalam. Saya biasa pergi edit lah. Okay, lepas pasang pen ni, korang jangan apply lah update dekat sini . Jangan sesekali. Macam ni kat sini.
Ah, kat sini. Jangan sesekali. Dia confirm akan merosakkan PS kau. So, kalau terjadi lah, kau kena ikut step daripada awal tadi, delete apa semua, baru boleh pasang semula lah. So, saya check apa dulu kandungan, harap-harap menjadi. Saya pergi kat player. Okay, tentu saya tengok Chelsea. Mantap. JC padu. Saya tengok Bundesliga pula. Borussia Dortmund. So, Dokman macam yang ni kena check balik lah. Yang tak pasti. Wire kit. Noia buat tank. Okay, yang penting Liga Malaysia dulu. Okay, tengok Malaysia dulu lah. Asia Oceania. Okay, Afghanistan dah ada. Kita ada tambah sikit-sikit lah, macam Bahrain, Brunei. So, kita tengok Malaysia. Player ni kau boleh tukar-tukar sendiri lah. Oh, okay. Zona Andi, Semare. Kita tengok Brandon Gunn. Kalau kau orang rasa kau nak edit-edit sikit dia punya fizikal, boleh. Brandon Gunn. Korea. Korea pun baju dah baru. You mean? Okay, maknanya okay. Tengok Liga Malaysia pula. JDT. Mantap. Baju pun semua dah ketat eh. Apa lagi nak check? Okay, kita try satu. Saya check team sekejap. Korang jangan, korang tengok dulu. Home ground, okay, tune home ground. Okay, saya akan try satu team untuk Master League. Untuk Bundesliga tu nanti saya check balik. Tapi apa pun dah boleh main lah. Okay, tak ada apa kita ubah. Kita try main Master League. Sebelum tu nak off dulu sound music. Oh tak payah. Okay, Master League. Kita try, kita try JDT. Sekejap eh, sekejap. Kita try local match dulu. Local match punya ni. Sebab Master League tu macam lama pula. Okay, local match. Contoh eh. Kalau kau pakai patch ni main online, memang tak jumpa orang loading. Dia takkan jumpa apa kan. Tu korang kena guna icon PS20 tu, tapi tukar database dulu. Itu nasihat kita orang lah. So masa ni tekan tombol ni ke dalam, tombol kanan ke dalam. Off lah, update. Okay, sekejap saya nak tengok benda selinggar. Mungkin saya tak off lah update. Betul ke nama player ni? Saya tak pasti. Saya macam tak betul. Okay, back sebelah.
Yang penting page tu dah masuk. Yang penting lah. Okay, kita masuk. Kita try lawan JDT. Lawan dengan Kedah. Okay, nama okay semua. Okay, macam mana nak guna slider? Tekan space eh. Kalau keluar atas sini, maknanya korang punya slider tu berfungsi. Di install yang betul lah. Tekan actually. Tekan. Tekan nombor 1. Sampai ada. Ini guna dia pandai-pandai korang research. Contoh eh. Contoh saya nak tukar kit. So kalau kita tengok atas tu 6, 7. 6 untuk JDT, 7 untuk yang Kedah. So saya nak tukar. Saya tekan 7. Kedah saya tukar. Oh ada. Okey, ada yang putih. So tukar, tekan lagi lah. So untuk JDT apa je ada. 6. Tukar-tukar kat sini je. Tekan nombor 6. Baca atas tu eh. Lama punya ada. Mantap. Banyak kita sumbat. Slider ni bagusnya kita boleh sumbat macam-macam. Kau boleh cuba main Malaysia nanti. Macam-macam kit ada. So kita guna standard lah. Oh ini untuk third kit. Okay yang ni. Pakai ni ni. Untuk stadium. Okay stadium ni. Nak bagi tahu awal. Tak silap saya. Ada dua stadium. Masa scene T4 tu ada dua lagi. Kita tak repair lagi. So nak hide balik. Slider tekan space balik. So untuk local match kau boleh pakai mana-mana stadium. Kita ada. Stadium Nur Makmur ni ada masalah sikit kat bumbung. Kita akan fix untuk next update nanti. Tapi stadium tu kita dapat masukkan lah. Masa review tadi tak dapat masukkan. Tapi yang ni okay. Boleh. Stadium Mizan. Ipoh. Stadium Paroi. Stadium Sultan Ibrahim. Stadium Bukit Jalil. Banyak kita akan tambah lagi. Stadium Darul Aman. Lagging saya punya ni sound. Berat. Saya pakai 4K kan. Okay, biarlah dia senyap. Tak dapat loading. So nanti kita pun akan tambah Gelora Bung Karno aerial punya. Raja Manggala Thailand pun kita akan tambah. Tapi kita kena minta permission dulu daripada patchmaker daripada Thailand. So kita swap lah. Tengok macam mana nanti. To next version lah. So kita bagi ni dululah. So untuk guna slider macam tu lah. Kalau contoh nak guna keeper punya. Contoh eh. Tekan ni. Tekan space. Baca keeper nombor 9. Tekan nombor 9. Okay yang ni berkaitan dengan keeper. So untuk Kedah keeper. Tekan 7. Oh ada satu je. Kalau JDT ada hijau. Adita, so ada dua je. Okay. So untuk back saya tak pasti macam mana. Tapi bila main nanti dia akan pakai baju keeper ni lah. Saya try Kedah lah eh. Biasa dah tunjuk ni je. JDT dengan Malaysia. Tunjuk Kedah. Oh slider. Lepas tu kita keluar balik. Saya tunjuk yang Malaysia punya. Mantap dah berjaya pasang. So selamat mencuba. Harap semua berjaya lah. Ikut video yang saya bagi tadi. Agak lagi saya pakai 4K. Saya nak tengok grafik. Tengok stadium. Tapi kalau main Master League, lawanan pertama liga tu dia memang special lah dia punya scene. Okay, try saya akan try Master League Kedah sekejap lagi. Okay, nice. And atmosphere of great expectation and excitement. Tengok ads bot yang iklan tepi-tepi tu pun kita dah tukar. Bank Islam ada, TM ada, iFleet. InsyaAllah saya sekarang ni ingin sangat masukkan. Kita dah ada model piala Liga Super
masa PES 2017 kita masukkan dulu. Bila dia menang liga, memang real Liga Super punya piala kita julang. Tapi kita tak sempat masukkan untuk yang sekarang ni. So insyaAllah, insyaAllah korang support kita orang, kita orang sambutan okey, kita akan masukkan macam lagi stage. Okey, okey, Malaysia, saya nak tunjuk Malaysia pula kit apa yang kita ada. Dokumen lepas ni last saya tunjukkan Maslik. Live off. Malaysia. Saya tekan slider. Saya tengok apa kit yang ada. Tekan 6 eh. 6 untuk Malaysia punya. Kelop putih. Away. Body hitam lama. Putih lama. Belang-belang. Yang leher merah tu. Banyak Malaysia mantap eh. Mantap geng. Apa kalau main 4K memang gempak lah Perpupu ni. Oh klasik slow senting geng. Slow senting. Aduh. Okay. Baju passlock pun ada. Ini masa saya buat JC ni, ramai kat beli lah. Masa tu tahu bila lah. Lepas tu yang ni yang kedua. Patutnya tahun ni saya buat lagi. So nanti kalau saya buat yang tahun ni punya support kualiti baik ni. Baju keeper. Okay. Liverpool pula. 7. So, lepas kau tukar kit-kit ni, kau tukar yang keeper pula. Takut kadang dia pakai yang lama punya. Okay. Untuk pergi ke goalkeeper tekan 9. Dia akan tukar. Okay. 9. Malaysia saya tukar. Banyak lah yang besi-besi lama pun ada. Cuma Nike hijau je tak ada lagi. Itu saya dah buat sebenarnya. Saya pakai putih lah eh. Oh, handsome semua dah. Sekejap. Liverpool. Keeper apa ada? Oh, dia ada satu je. Okay lah. Elimination Bukit Jalil. Tutup ni. Bukit Jalil malam cantik. Ya, kita tengok. Sekejap, lepas tu saya tunjuk Master League Kedah. Macam mana environment yang JDT dah tunjuk kan? Kedah pula. So video untuk installation kita dah cover. Ini just sampingan je lah untuk check jadi ke tak jadi. Kalau korang nampak lagging sebab aku pakai 4K, dia slow sikit. Nampak tak jerawat-jerawat? Tak tahulah sebab aku akan post video ni 1080 kan. Lagi satu, minta maaf, Chan memang kita tak masukkan. So korang boleh pakai manual sound. National Anthem ada. Kredit kepada siapa yang buat sound semua negara tau. National Anthem. Dia nak kena upgrade PC ni. Tak boleh fokus ni. Dia render nampak eh. Itu dia Bukit Jalil model sebenar. Mantap. Malaysia have chosen to go 4-3-3. Jim, how do you see it? Well, one of the attacking advantages in this setup, Peter, is the impact that can be made between
fullbacks and the attacking wide players. These combinations, when worked well, can be a real handful for any opposition. Nak ada nama atau kepala. Kau pergi kat select side, kau tekan petak. Dekat sini tentu aku pakai tunggu auto fin off sliding. Ikut suka korang lah. Sliding aku off ni. Lepas tu this is a tricky one, but you know, I'm going to go for Alex Oxlade-Chamberlain because he can be next player indicator on. He's essentially a very attacking player who wants to be at the sharper end of things, but he has the maturity to play in midfield too and knock it about. A combination his manager must be very grateful for. Yes, he'd be my pick too. It's going to be all about how they get the best out of him. A user. Yeah. Reset name, player name. Ni player kita ada atas, nama atas kepala kan? Yang opponent kita kat display setting silap. Match screen setting. Opponent, player name plate on. Kese type when taking match ni, player name. Tada. Tak boleh check balik. Apa? Player name on. Spacing juga off. Kasi display on. Name plate on. Dah on dah ni. Schürrle. Forward it goes. Fabinho did really well to intervene and dispel the growing danger. Sekejap, saya try kat luar. Try balik On. Target guard on. Teammate control assisted. Accepted player name. Okay, betul dah. Match display setting. Player name on off. Display ni lah. Display opponent player name on. Apa? Yeah, dia benda. Okay, settle. Chat ni kau orang boleh buka lah dekat audio mana-mana, dekat YouTube ke, MP3 ke, masa main tu buka lah, buat sedap sikit. Dan kelebihannya tak ada chat ni senang bila kita dah letak satu chat, kau orang nak terbaru pula kan. So nak update tu makan masa. Jadi kau orang pakai manual je lah chat dulu. Okay, so nak tunjuk Master League. Kita tunjuk Kedah habis Master League. Ambil Liga Malaysia. Dalam ni ada 20 team ya. Kedah. Untuk saya pakai dalam ni apa yang ada. Okey, yang kita tambah rasanya Beckham, Guardiola. InsyaAllah kita akan tambah lagi Tan Cheng Ho. Okey, kita pakai Tan Cheng Ho lah. Okey. Ini semua okey je. Kita nak tengok environment je. Okey. Beckham assistant tu belakang. Aduh. Sambut oleh Baru Batiar dan Cici Kepre. Mesti ada Kepa Sherman dekat sofa. Confirm. Dia mesti ambil striker. Ah betul. Aduh, Sherman. Bijik dia bukan. So macam ni lah kalau kau main. Sebenarnya saya lagi suka main Master League. Dia ada perjalanan. Tapi kalau malah nak main 20 team, korang pergi ke competition structure. Korang boleh resize league tu jadi 14 team, paling sikit 12 saya rasa tak boleh. Tak cewa tak pakai spec. Payah nak setting spec kat face ni. Anggap dia dah buat lasik lah. Okay, kita nak tengok entrance stadium Kedah. Kita boleh sebenarnya boleh buat macam JDT, tapi memang makan masa.
Sebab itu namanya Mozaik. Mozaik tu kita boleh redesign ikut macam mana. Tengok belakang sponsor pun kita dah betulkan. Dah ada belakang tu ada Chennai Bay, Lotto, Ambro. Tu nampaklah belakang tu wartawan pun smart sikit. Sebelum ni kan pass saja kan. So kita orang dah fix based on review tu. Wow, baru best macam ni. Berkaitan dengan face, kita tak full lagi. Tapi kita cubalah. Cubalah tambah sikit-sikit. Kita excited nak update sebenarnya. Tapi korang kena support. Kalau kawan-kawan nak share ke apa, janganlah. Support lah. Satu user, satu langganan. Okay, kita terus ke first match. Nak tengok entrance. Suasana sedum. Nanti siapa yang dah install apa semua, share moment tag MSL patch slot design. Kita nak tengok juga. Kita nak main semua team pun tak boleh, tak ada masa. So korang share lah korang punya moment. Jangan lupa tag kita orang. Hanya di MSL patch slot design. So kalau orang kata di agent ke apa ke, dekat Shopee ke, jangan beli. Tolong lah, tolong. Tolong direct dengan saya. Mantul, mantul. For first version, alhamdulillah. Kedah ada juga beberapa phase, tapi okey lah. Kita try completekan first 11 dulu semua team. Lepas tu baru kita tambah-tambah lain. Kedah ni malam dia gelap sikit. Lampu dia macam ada kurang sikit. So better main malam lah. Okay, come on. Jom kita tengok entrance je. Sebelum ni tam je yang kat bot kan. Okay, yang kali ni kita dah fake. So kalau ada special Tifo, mungkin kita akan buat macam JDT ada special Tifo tu. Kita pun dapat bantuan daripada Ultras apa, Boys of Sweet. Well, it is that special time of the year where everyone starts as equals. Far back in the distance, memories of last season, positions and points tallies on the last day. That's all now irrelevant. It is all about the ultimate prize that lies a long way ahead. Wah, masih kelabu lah. Buoyant feeling is here. New start, tak pasti lah. Saya kena, sebenarnya saya kena ni kot. The fans are believing. Kena delete balik game saya, install balik kot. Takut redundant dengan data sebelum ni. Tapi face farang rosan tadi. Apa kau try, nanti kau bagi feedback ke kita. Arak-arak okey. Sebab kita orang dah repair ni Mozaik ni semua ni. Masih kelabu eh. Sebab apa? Sebab stadium ni kita buat. Jadi kalau yang stadium generic Konami tu, memang dia orang dah ada coordinate dia tau. Jadi yang ni kita check balik lah macam mana. So everybody starts on nothing. Last season is in the past. We are all equals. Yes, Peter, and okay. I believe that year on year the game is going from strength to strength. It's impossible for that not to happen because of increasing wealth. That attracts the best talent and management and of course greater expectation. The boundaries have to continue being stretched and to the limit. Supporters have an insatiable appetite to want more excitement and entertainment. So let the show begin. Yang pasal tifo tu nanti kita fikirlah. Bijik kan. Tengok kat jam tu ada apa. Best lock, mantap. Okay. Cukuplah review untuk ni. Pada release, siapa nak dapatkan
pergi ke MSL Patch Lord Izzan, saya dah bagi keterangan banyak kot. Ada link WhatsApp, direct WhatsApp, tak payah PM. PM saya kurang sikit FB. So kalau nak tanya apa-apa, WhatsApp, gunakan kod yang betul. Kalau PC, PC, PM kod PC. Kalau PS4, PS4. PS4 kita tak boleh buat macam ni. Mod dia ada limited, tapi still enjoy main patch Lord PS4. Boleh cuba. Okay, saya last saya nak check okay, saya ajar lah. Competition. Okay, competition ni, kalau sebelum ni saya ajar main World Cup Piala Malaysia tu, kita boleh edit sebenarnya. Untuk nak buat Piala Merdeka lah, apalah, logo-logo ni, kalau tak logo ni, carilah, boleh import manual. So Piala Malaysia saya letak kat Konami Cup, dan korang boleh ubah juga apa-apa. So international match, ASEAN. World Cup, okay, tune ada. So Malaysia sekarang tak payah pakai Konami Cup. Kalau nak main World Cup, main terus je competition, sebab dia dah dalam Asia Oceania. Apa lagi? Plus League ni, okay, yang ni saya perasan bola, bola boleh tukar. So nanti kau main Liga, automatic ikut bola ni lah. Okay, tapi balik FA, saya nak cek bola je ni. Ini start juga. So sebelum main tu, set dululah. Lubang C. Okay, Misha dia tanya boot eh. Rasanya kita pakai cider. Korang boleh add sendiri kot. Sekejap, saya check. Boot pack eh. Kita ambil seorang pemain. Appearance, Strip style. Nah, ini je lah boot yang kita ada. Rasanya ni ikut Konami ya. So andai kata korang tak puas hati dengan physical dia, Nak ajar-ajar sikit, ha, boleh ajar lah. Kita tak lock ni, kita bagi face dengan headstyle, kita tak boleh ajar. Kita tak bagi ajar. Macam ability, rasa tak betul saya punya ni ke, korang rasa tak logik ke, ha, kau boleh edit sendiri ability apa semua. Alright. Saya biasakan save. Kalau ada ubah apa-apa, save. Okay, take note apa yang saya cakap tadi. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi. Cukup setakat ini review kita. Bukan review lah, kita punya tutorial. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye. Selamat mencuba.